kau sang. Aku tak ada bom pun dia. Nak pecah. Oh, dia lompat. Down, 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 down. Castle down, castle down. Kucil, kucil, kucil. Chill, chill, chill. Jalan rumah ni. Nak pindah, jas. Atas. Eh, atas. Mana? Oi! Oh, oh. Terkejut aku. Di sini. Di sini pun ada kawan. Di sini kaku, kaku. Jibi, jibi, jibi open. Oh ni buat dekat, dekat je kita. Jom ni, bakri. Pecah. Lo? Siapa dia? Bakri. Bakri, bakri. Dua orang. Jaga JB punya ulti. Okay, aku selamat, selamat, selamat. JB down. JB down. Terbakar, terbakar, seorang terbakar. Nice. Ada ulti lain. Ni. Wow. Recharging my shields. Give my shield to recharge. Bapak skop 4 depan muka. Aku boleh tengok dong besides si fuse tu. Aku pergi. Oten. Bawa, bawa, bawa. Longkar, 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 longkar. Dekat, dekat, dekat. Low, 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 low. Bagi aku baju. Bakri jatuh. Ni depan, depan. Oh, pecah, pecah. Pathfinder pecah. Tuh, oh. Fuse down, fuse down. Fuse down. Delay. Oh, low. Alah, low tu. Nice, nice. Ambil baju, ambil baju. Ambil baju tu. Ambil ke? Aku tak tahu ambil ke tak ambil. Recharging my shield. Ada lagi tu je aku angkat. Dah, dah. Phoenix kit here. Cari, cari, cari. Ni, baju, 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 baju. Evo shield here. Level 5. Marking our surroundings. Aku ambil kuning. Habis ke? Habis. Ada bateri semua habis. Habis. Evo shield here. Evo shield here. Level 5. Ah, apa banyaknya ambil ni. Ring aim far. Healing. Aku nak attack on ring. We've got 10 seconds. I hate to say it, but looting time's over. Kau harap padan. Langgar tembok. Slide, slide langgar tembok. Oh, kau dah settlekan dua tadi. Oh, dah down lah. Kita kek ya. Ni. Ada. Dia masuk eh. Dia kau stun, dia masuk. Belah sana, tengok belah sana, sana. Eh, satu. Habis dah dia. Dia seorang. Dia ambil ke package. Dia ambil ke package. Bawa aku. Di tengah mana? Haa. Sini, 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 sini. Dah lawan dulu. Tu kau punya. Alti kau eh? Kang? Haa, bukan. Apa ya? Kawan di sini. Tak ada. Wow, dapat. Recharging my shields. Rampat, rampat pula. Ada datang, ada datang. Patah. Hotel, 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 hotel.
Ulti yang belakang eh. Masuk. Down, down, down. Nice. Ulti yang belakang korang. Ulti. Low gila. Aku scare 1, 2, 3. Sakit gila si dia. Cepat tu. Tengah dia orang kan? Dia tu. Ha, tengah dia. Oh, mantap ayat. Bau layan. Bau ayat. Dia tunggu, dia tunggu tapi dia bunuh mat. Dia tu gua nak tembak wakam pada aku yang tembak dia. You are the new ada wakam tak? Nice lah. Oh my god. Aku lupa buka pet mat. Ngam ngam kau dua mat. 7 dah kita menang mat. Kau 7. Bapak 400 do damage aku. Apa aku buat doh?